Hi, Assalamualaikum. How are you today? Today we will identifying object around us. Kita akan mengenal pasti objek di sekeliling kita. Okay, jom bersama-sama dengan teacher kita mengenal pasti objek dalam bahasa Inggeris. Okay, my dear student. Today we will use new sentence. About I see. I see. Kita akan gunakan ayat yang baru iaitu saya melihat. I see bermaksud saya melihat. I membawa maksud saya. See melihat. Okay, let's identify object around us. What do you see? Awak lihat. What do you see? I see a cookie. Saya melihat sekeping biskut. What do you see? I see an onion. Saya melihat sebiji bawang. What do you see? I see a squirrel. Saya melihat seekor tupai. What do you see? I see a candle. Saya melihat sebatang lilin. What do you see? I see a mirror. Saya melihat sebuah cermin. What do you see? I see a bird nest. Saya melihat sarang burung. What do you see? I see a house. Saya melihat sebuah rumah. Let's repeat our lesson. Okay, that's all for today. Don't forget to do your homework at home. Thank you. Bye.